tak mudah demam, tak mudah sesama. Saya Nazira binti Razmi daripada Johor Bahru. Yang ini anak saya, 8 bulan, nama dia Is Haziq Zafri. Saya dah pakai My Baby Cream ni daripada sejak dia lahir lagi. Memang masa dekat labor room tu, dah memang order My Baby ni untuk dia lah, special untuk dia. Ada 5 fungsi dalam satu tube kan, jadi senang. Kalau dia ada masalah kembung perut ke, kita dah sediakan, sebab ada pengalaman anak yang first, susah buang air, sebelit, kembung perut, sesama batuk, kahak. Jadi kita dah ada pengalaman, jadi kita sedia standby awal-awal lah untuk dia. Abang dia banyaklah masalah, jadi kita kena cari macam-macam penyelesaian. Maksudnya kena cari untuk kembung perut lain, untuk gatal-gatal lain, untuk batuk semua lain. Jadi kita susah. Beza dia, adik dia lagi senang lah, lagi mudah. Sebab satu barang saja, satu krim tu dah cukup untuk semua masalah. Lepas mandi, memang terus sapu. Lepas tu kalau dia kena gigit nyamuk ke apa, terus sapu. Memang tak ada melarat lah, gatal-gatal tu tak ada. Saya Nur Sazwani binti Muhammad Nofiah, berasal dari Tanah Merah, Kelantan. Ini anak pertama saya, Ihdal Husnaya binti Muhammad Khairul, 4 tahun 6 bulan. Ini anak kedua, Muhammad Qawiul Amin, 3 tahun 3 bulan. Macam awal-awal guna tu, yang si adik lah, macam lebih kepada sesama. Macam sapu-sapu, lepas tu okey lah, cepat baik. Dia mudah lah sebab antibody dia rendah sikit daripada yang ni. So dia lah yang lagi kerap sesama, mudah sesama. Kalau macam orang batuk ke, dia memang akan cepat kena. Kalau yang kakak dia ni kurang dah sikit, tapi memang guna untuk dua-dua lah. Biasa dia macam tak mudah demam, tak mudah sesama. Kan biasa kan budak kalau lepas hujan kan, lepas kena hujan rintik-rintik tu macam akan demam kan. Tapi macam cuba lepas kena hujan tu sapu, macam okey dah, alhamdulillah, macam tak ada demam, tak ada semua. Tak nampak dia macam sesama, nampak macam permulaan nak batuk-batuk tu memang terus sapu. Tak nak bagi makin kuat lah, lebih kepada macam nak hindar, nak mencegah. Saya Siti Nur Ain Fayadah binti Adnan, asal Besut Terengganu. Ni anak saya, nama Andik Zakwan bin Muhammad Amran, umur 1 tahun 6 bulan. Saya dah gunakan My Baby Cream ni kat anak saya selama 3 bulan. Lepas guna My Baby, anak saya dah kurang lah demam. Demam pun macam sekejap-sekejap je. Saya sapu je My Baby, dia tak melarat lah, dia tak payah pergi hospital. Kalau jumpa kawan ke WhatsApp ke apa, memang akan suggest My Baby lah. Tahu mana kesan dia, kita pun nak share kebaikan My Baby ni dekat orang lain lah.